Sekarang ni kalau pergi mana-mana je mesti kita jumpa yang sakit tekak, batuk-batuk sampai batuk berkahak. Jom ketahui beberapa punca terjadinya batuk yang berkahak ni. Pertama, disebabkan oleh sel sema lah. Ada beberapa jenis virus sel sema yang membuat kita jadi batuk berkahak. Dua, kemungkinan ianya berpunca daripada pneumonia. Ketiga, ianya berpunca daripada jangkitan pernafasan. Pelbagai jenis jangkitan pernafasan yang boleh menyebabkan peningkatan dalam penghasilan lendir seperti kahak di dalam tubuh kita. Yang mana ada tanda-tanda macam ni, cepat-cepat ke klinik tau. Rawat sekarang sebelum ianya terus merebak.